Aduh, panah weh lu. Aku nak pergi kebong setak eh. Tengok pisah, aku nak buat pengak. Aku nak makan sao malik hari. Yeay! Aduh, panah. Aloh, bismillahirrahmanirrahim. Nyoni muda tak nak kota ni. Kebus tak boleh tak pisah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bismillah. Adik. Allah. Dia tak cekak. Dia tak cekak kok. Kita beradu setiap kita pergi pulak. Adik. Ming, Ming. Cak apa cik? Hei, rojak. Poso ke? Tak boleh lah nak makan nasi. Ni baru pukul 12 ya baru. Nak makan nasi nanti ngorek nujak. Beli. Hari ni beli poso dah. Beli poso. Padik dah. Cacing dah perut dekdah tu banyak tu dekdah duk gepar ke tu. Beli kata kau dekdah dekdah nak ngaju dah. Beli tak ada kata. Beli tanya ya. Dekdah poso ke dah. Baca cita-cita saat ni tu. Beli loro ya. Pak beli jangan duduk loro sama-sama lah ngadak. Dah wasah tiba. Weh, tak boleh tua. Duk gewe boleh poso. Oi! Gigewe kau lain ni. Beli, kita gigewe lain. Oh. Terpaksa kena gedah. Takut bisa aku curi demo. Tak kena ni. Kebong aku duduk kok sebelah jatuh ni. Nah tak apa-apa ni kok. Lek naik ni. Tak boleh. Dia kena hundur semula. Allah. Ya Allah subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wa Allahu akbar. Alah lah weh. Kau siapa punya duduk. Tengok jalan pun lalu gitu. Nung lah nung. Apa namur tengok jalan. Weh. Kita ni gaduh. Kita tengok pisah. Kau dah cerita kau kan. Allah. Dia tua kat lagu ni lah weh. Aduh. Tulis-tulis pun tak kagak dah. Dah nanti kena hebat. Duduk tengok jalan sangat macam ni. Macam. Duduk tengok jalan. Weh. Aku nampu ni pun tak ada kajak ni. Kita ni gaduh. Kita tak pisah. Allah. Abis pilih jalan panas sikit. Okey tak ada ni. Ha, duduk sini. Tangan abis bagi duduk sini. Dah saya dah kat beli. Saya. Thank you.
apa beli saya dok koda? Saya dok. Ming, cak paci. Rojak, kita puasa. Tak bolehlah nak makan nasi berok lah dulu rojak eh. Masa dia lah puasa ni, dia tak boleh nak makan jak. Ni baru pukul 3. Nak tengok pukul 9 ni boleh makan nasi buka puasa. Ok dulu jak. Dah lama dah ni. Lama mek dah murih eh. Beli nak mak dah kau tu. Ke beli cemu muka dah dah. Saat ni kata nak kau dah. Bukan kena dah beli bime. Beli bime kau dah takut mak dah murih kau. Ha. Benok Faridah. Gimana habis tak ada ni? Ha? Kau kena cari demo. Beli kata gapo kok dah sak ning? Dah. Pas dah dengar Beli kata kok dah sak ning tu. Beli kata gapo kok dah sak ning? Dah kata gapo Li. Pas dah dengar Beli kata gapo kok dah sak ning? Hei! Mana bisa badan bengsekku ni? Beh lagi beh. Apa nama ni? Cepatlah anak MDW! Bagaimana aku mau bersihku ni? Sampai bisa aku tak ada, Bel! Aku nama budak ni! Weh, kenal aku! Tanya kali ni, mana? Aku nama Bel! Muhammad Rasulullah. Nanti kok lah. Peter. Peter kok. Ya Allah, Peter. Halo. Oh. Bohong ada. Wah, tak ada. Tak nanggo. Tak buah aku ni baja. Betul-betul dia usah omo tak ada ni bukan dia orang ni. Weh, ho. Halo. Tak ada. Hatu. Lai di kok mana roh? Pasal poso ni mah dak gawe kebo bisek aku. Pasal budak tak jenis. Ming cak pace. Rojak. Poso tak boleh lah nak makan nasi. Jak kena ok so banyak jak. Deh, ni baru pukul 4. Makan nasi tu nanti ngorek pukul 9 setengah no lagi jak. Ni ming nak buat conek, nak buat makan, jual poso ni lah. Jak pergi main dulu, pergi main sasang dulu. Dan main kok, ya hingga lah apa aja oh. Aduh, tak ada weh. Bismillahirrahmanirrahim. Halo, tak ada, tak boleh juga pisah. Aku nak tak ada pengak lah, makan sauk hari. Lepas tu kok, aku tukar awak belah denyuh lah. Oh, awak tak mana-mana. Bismillahirrahmanirrahim. Rumah tinggal ni tak ada pihak ada. Kena habis halal dulu lah. Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin. Anak burung duk hang kayu buat sare aku nak naik mic.
Nak wong. Cak nak cak wong eh. Cak nak cak wong. Nak wong. Nak wong. Cak nak cak nak wong. Cak nak cak wong. Cak cak nak nak wong. Wong dok wong dok lo wong wong teo. Buka nak burung, ibu yak.